temanya Hindustan membawa konsep isu semasa, menceritakan kisah lama. Tak takut ke selepas ni orang buka balik kisah tu? Okey, kalau orang buka balik cerita lama-lama, benda dah tak ada apa-apa. Sebenarnya tu cerita apa, cerita Fuad dengan Tom kan. Bagi Fuad, kita being professional. Ini just kita persembahan lah. Tak ada lah, jadi macam dulu eh. Baul pakai nak kejar. Sebagai artis kan, Fuad selalu nasihatkan kat Tom, apa-apa negatif jangan masuk, masuk keluar sudah. Kita dah masuk dah dalam industri, memang macam ni. So kita kena hadap haters kalau boleh nak tengok yang tak elok, tak elok pasal artis apa semua. Ada yang nak tengok artis yang elok, tapi kebanyakannya diorang tunggu point je. Ada apa point, bam dia bagi kan. So apa-apa macam kita cuba yang terbaik untuk rumah tangga kita. Buat yang terbaik je lah. Tadi diusik oleh Abang Ajay, betul ke tak nak ni? Betul ke tak nak? Macam-macam. We act professionally, tapi kadang-kadang kita nak kena jaga juga isi hati isteri kita. Takut benda-benda gini is really really sensitive. Walaupun professional, nanti netizen cakap benda tu akan jadi apa tau negatif, nanti makan diri sendiri. Itu yang Fuad tak nak.